Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, aku buat video ni atas permintaan ada member kita nak tahu tentang jenis-jenis kapal yang ada dan apa benda sejak kapal tu. Okey, fokus tajuk hari ni sebenarnya alang-alang aku on the way ke Tor ni, ke Torinos. Bolehlah aku buat sikit video ni untuk dia dapat info maklumat sikit pasal yang dikatakan ship 3 dan kapal-kapal, apa jenis kapal-kapalnya ada. Wow, ada Inquisitor. Yap. Sekejap. Okey. Ini untuk di airline yang sebenarnya chat ni macam-macam lah selalunya. Ada Inquisitor lah, apa pun dia orang akan buat bersama-sama lah, beramai-ramai lah kat sana. Okey, kita tengok kapal-kapal jenis ni, kita akan buka dekat ship 3. Okey, ship 3 ni ada banyak. Kalau tengok ni Sailor Faction ni jangan salah sebut ya. Bila sebut faction frigate bukan bermakna yang tengah ni, Arma Empire, Mimanta Republic, Galente Federation, Kalahari Strait, bukannya ini. Bila sebut faction frigate, dia adalah pirate punya kapal ataupun faction ship ni makna pirate punya kapal. Pirate punya kapal ni apa? Angel Katil, kalau tengok belah kanan tu Angel Katil, Serpentis, Goristas, Sunshine Nation bawah tu. Kalau boleh tengok belah kiri, Blood Rider Covenant, SOE lah, Seven Sister of Eve dengan Mordus Legion. Mordus Legion dengan Seven Sister of Eve ni tak keluar lagi kapal-kapal dia, tapi boleh check kapal-kapal dia. Untuk yang atas tu Interbus tu lebih kepada hauler ni maknanya kapal kargo, kapal yang angkut barang pelbagai jenis lah. Untuk O ni, kalau tengok belah kiri ni, O yang bawah ni, ini adalah kapal-kapal untuk mining. Contohnya yang digunakan untuk mining venture dan juga retriever, dia akan duduk bawah ORE. Okey, bila sebut Faction Empire baru merujuk kepada Arma Empire yang tengah ni, yang 4 ni. Okey, setiap benda ni, empat ni, dia ada kapal dia orang sendiri dan weapon dia orang sendiri. Contoh kita akan tengok Minmata. Okey, Minmata Republic, dia tengok bawah tu, dia kata prefer cannon, balance shield and armor with speed. Selalunya yang pakai Minmata Republic dia akan guna speed tank. Untuk yang pakai Minmata ni selalunya dia lebih kepada speed tank ya. Pasal kapal-kapal dalam Faction Empire, yang kapal-kapal yang laju semuanya Minmata punya style. Minmata memang kapal dia kelebihan dia banyak pada laju, dan sniper yang diorang guna majoritinya cannon, walau ada lah missile, tapi majoriti sniper diorang guna adalah cannon. Untuk armor, kita tengok bawah tu, dia gunakan laser dan drone. Dia akan guna lebih pada armor tank dan juga speed. Dia pakai drone apa semua. Ini armor, laser, Kadari missile, missile dan railgun, shield dan velocity. Ini ada untuk Kadari. Dan last sekali Galente ni adalah kepada railgun semata-mata, majoritinya lah. Dan dia pakai drone juga. Dia armor tank, masih juga armor tank. Keluar pula. Okey, aku akan buka Minmata lah, sebab aku memang suka Minmata, jadi aku buka yang aku suka. Okey, kalau kita tengok dekat sini, layer pertama ni layer pertama. Ini dah katakan frigate. Layer kedua ni nama dia destroyer. Layer ketiga ni nama dia cruiser.
Layer keempat nama dia battle cruiser. Layer yang kelima ini adalah battleship. Tapi kena ingat, kapal-kapal yang ada sekarang bukan full kapal yang ada ke EVE Online. Banyak lagi kapal tak ada. Tapi yang ini pun cukup banyak dah sebenarnya. Banyak jenis dah. Dan pelbagai fitting kita boleh pakai. Okay. Kita akan tengok kepada frigate dulu. Okay, frigate ni kita ada. Frigate ni bukan bermakna dia speed tank semata-mata. Tak. Frigate dia ada role dia. Macam contoh ni tier 1 punya. Tier 1 ni free. Apa saja kapal frigate yang tier 1 ni free. Macam mana nak dapatkan kapal ni free? Pergi saja dekat station yang kita tak ada kapal kat sana. Kita pergi dengan port. Bila kita pergi dengan port kat station tu, kat station tu tak ada kapal kita apa jenis pun, sistem akan spawnkan satu kapal frigate tier 1. Macam aku Mimata, memang outlist bangsa yang aku pilih masa mula-mula tu Mimata, dia akan spawn kau Reaper lah. Macam korang ikut korang punya priest lah, dia akan spawn kan lah Aris tu punya kapal free. Okay. Kalau tengok ini ada, ni tier 2 slasher. Ni tackler. Ni kalau dekat EVE Online Rifter ni, ada Rifter satu lagi, Rifter Assault. Tapi kat sini tak keluar. Ni antara cannon yang sedap lah pakai, tapi tak ada kat sini. Nak macam mana? Kat EE tak keluar. Kat EE dia keluar Breacher Assault ke tak apa. Okay. Frigate ni kalau nak tengok dia pecahkan kepada tackler, interceptor, logistik, assault frigate, bomber. Ada 5 kelas untuk frigate. Ni aku cerita pasal frigate saja sebab aku lebih kepada frigate. Jadi frigate saja secara mudah dia dah pecah kepada 5 bahagian. Ini aku cerita bab 5 mata saja. Macam mana nak tengok dia tu kelas apa? Senang saja. Korang klik kat setiap kapal ni, korang akan tengok dia punya roll bonus. Okey, untuk roll bonus macam ni contoh. Yang getih 80%. Ini station 1 je lah, station biasa yang boleh insurance punya. Station murah lah ni. Mana boleh sekali boleh pakai banyak kali lah insurance. Okey. Ada roll bonus ni. Kita akan tengok roll bonus. Roll bonus dia ke mana? Kalau roll bonus ni contoh ni negatif 80% stasis wet fire capacitor. Maknanya untuk modul kapasitor dia tak pakai modul wet fire dia tak pakai kapasitor yang banyak. Jadi dia termasuk dalam kelas apa namanya tackler. Macam ini hanya ini ada ini saja. Ya, Rifter ni ada ni saja. Dia tak ada roll bonus, dia hanya ada bonus melalui skill, bukan bonus melalui bonus kapal. Dia bonus skill kita train. Okey. Jadi kapal ni bagi aku kapal biasa lah. Okey, kalau kita naik atas sikit. Okey, ini probe. Cover op punya probe. Bukan, ini probe biasa. Nanti dia akan jadi ada cover op punya. Kalau tag tinggi dia akan ada cover op punya. Ini lebih kepada scout punya frigate. Sebab apa? Kalau tengok cargo hold capacity dia tu 1000, dia lebih kepada hauler. Dia scout dan hauler punya kerja je selalunya probe kita akan pakai. Korang akan tengok sini, dia punya, tengok cargo dia. Contoh kau tengok, okey ni 1000 meter persegi kot 3 tu, aku lupa sebutannya. Kita tengok station dia punya ni berapa saja, 240. Kita tengok Rifter 280. Kita buka sebelah dia breacher. Ni breacher biasa, dia pakai smoke missile. Nak cargo dia 350 saja. Tapi untuk probe kapal yang sama tier 3 dengan breacher tu, dia punya cargo hold adalah 1000. Jadi ini kapal yang memang kita boleh fokuskan untuk gunakan dia sebagai hauler. Contoh nak kutip PL ke planetology PL planetology, antara material yang digunakan untuk buat kapal, boleh pakai probe. Pasal dia punya cargo hold. Bukan probe sajalah, tengoklah frigate lain ada juga kapal yang cargo hold dia besar. Okey. Kalau kita ni atas, ni hauler ni di bawah hauler lah, hauler frigate lah. Kalau nak masuk hauler dalam type jenis hauler ni, bukan jenis yang ada dalam frigate punya rule. Dia tak ada. Dia ada dalam scout punya. Okey, kalau kita tengok atas, ini sama juga. Kita naik tier 4. Tier 4 ada slasher 2.
Okey, apa session 2 ni? Session 2 je kita tengok. Tadi session 1 roll bonus dia hanya negatif 80% stasis backfire saja. Sekarang dah tambah negatif 80% warp disruptor. Warp disruptor ni apa? Warp disruptor ni adalah sejenis jammer. Sejenis jammer. Bila kata sejenis jammer, ini dah start masuk ke dalam tackler. Betul-betul roll tackler. Tier 4 saja, tak perlu tier tinggi pun. Tier 4 saja dah boleh main kapal tackler. Kapal tackler kena ingat tengok roll bonus dia. Jangan tengoklah benda ni semua. Yang ni kita abaikan dulu. Kita tengok roll bonus saja. Roll bonus saja menunjukkan dia bukan jenis kapal yang akan bagi DPS. Untuk kapal ni bukan skill kita, untuk roll bonus kapal. Roll bonus kapal ni maknanya tujuan dia bukan untuk bagi DPS pun. Tugas dia kapal contoh session 2 ni, maknanya tugas dia lebih kepada, kalau tengok sesi Webfire ni modul yang kurangkan speed kapal. Warp disruptor ni guna modul yang boleh jamkan kapal supaya tak boleh lari. Jadi kalau tengok roll bonus ni kita dah tahu dah, maknanya roll untuk session 2 bukan sebagai DPS, bukan pilot ataupun kapal yang akan bagi damage pun. Dia tak perlukan damage pun. Tapi janganlah sampai kosong atas tu kan. Bagilah korang dapat satu tembak sekali, satu tembakan pun jadilah. Tapi janganlah kosongkan belah weapon tu. Pakailah juga. Tapi tak penting. Yang penting adalah mid slot dia. Mid slot dia saja penting. Okey, tengok roll bonus dia lebih, maknanya kita pakai Webfire dengan Warp Disruptor. Settle sebagai tackler. Maknanya kita dah boleh tackle orang. Maknanya kerja kita slowkan kapal, pin kapal tu, jangan bagi dia lari supaya kapal-kapal yang besar boleh datang bunuh dia. Ingat, ini tugas tackler. Tugas tackler ni hanya point saja, point dan jamkan kapal, sudah. Jangan buat apa dah, tu pusinglah kat situ. Tapi apa yang menyebabkan kapal tackler tu adalah tackler? Sebab bila tackler kena faham, bila dia sendiri pergi, mana dia kena sampai dulu. Dia kapal yang paling kecil dan paling sikit nyawa. Dia kena sampai dulu dan keadaan dia pun tak ada damage. Tapi macam mana dia nak pinkan orang tu tanpa dia meletup? Dekat situ baru ada role yang lain yang menjadikan dia tier 4 kapal ni adalah kapal tackler. Kapal tackler yang murah dan yang penting. Tier 4 orang nampak ada kapal bodoh. Tak ada kapal bodoh ni, tak ada tackler. Tackler ni kalau main dengan war, tak ada tackler nak pin kapal-kapal besar yang bagi damage sakit ni, susah orang lain nak bagi damage. Pasal apa? Kapal lain yang besar-besar ni bila kena damage sakit dia orang lari. Jadi inilah guna tackler untuk jamkan kapal-kapal tu, jangan bagi dia orang lari. Okey. Tengok sini afterburner, ataupun kita sebut AB lah. AB ni afterburner lah. Afterburner bonus per level. Maknanya dekat sini saja afterburner bonus per level tambah 10% setiap level afterburner skill yang kita upgrade. Maknanya kalau kita upgrade full, dia akan jadi 50%. Maknanya sebab tu ya kapal-kapal tackler tier 4 ni, frigate tier 4 ni, dia punya speed laju. Sebab dia punya afterburner bonus. Kalau tak upgrade kan afterburner ni, dapat tak bonus? Tak dapat lah. Mudah je lah cerita je. Tu yang bawah ni frigate combo bonus 7.5%, small cannon tracking speed 12%, small cannon damage. Itu sajalah, tak ada apa pun lah. Maknanya dia hanya bagi damage sikit sajalah, sebab small weapon memang damage tak tinggi. Itu hakikatnya, tak ada siapa boleh nafikan. Okey, kita tengok tier 4 sebelah dia ada satu kapal. Ini dinamakan kapal logistik atau kapal e-war. Kapal e-war. Apa itu e-war? E-war ni dia akan duduk dalam electronic system. Kalau kita tengok, aku buka skill electronic system. Okey, ini adalah e-war. E-war tu electronic warfare lah. Ini adalah electronic warfare ni. Di sini semua akan guna. Nampak ni target painter. Kalau siapa nak pakai target painter, dia kena ada skill ni up untuk bagikan damage, dia punya range tu lagi jauh. Kita boleh upgrade kepada advance untuk bagi lagi jauh. Kita boleh naik ke expert tu bagi lagi jauh. Semua sekali kalau kata full skill basic advance expert 25%, campur 25%, 50%, campur yang biasa basic punya semua sekali 75%. Maknanya memang jarak jauh gila-gila yang dia boleh pakai target painter. Target painter ni apa? Target painter ni
Silap. Okey, ni target painter. Tengok target painter. Target painter ni akan memperbesarkan tengok target kapal Iwo ni. Optimal range dia saja ni bodoh punya Mark 3 24 km. Accuracy for off 61 km. Maknanya makin jauh makin drop dia punya berapa persen yang dia kuat ni. Ni signature radius adjustment 23%. Maknanya dia akan target kapal punya kapal dan kapal tu dia punya signature radius akan membesar sebanyak 23%. Makin tinggi level modul ni makin power lah benda ni. Okey, kalau tengok optimal range 24.6, accuracy for off 61.5. Mana optimal range kalau kata makin jauh, makin dalam optimal range makin berkesan 23% tu. Makin kita jauh dalam jarak 61 km, maknanya contoh kita nak duduk dalam jarak yang jauh, kita tak mau meletup. 6 campur 6 7 8 85 km, 86 km. Kita duduk dalam jarak 86 km. 86 km kita punya signature radius dia tak akan duduk dalam 23%. Dia akan besarkan bahagi separuh. Maknanya kalau separuh berapa dia? 11. Lebih kurang kot. 11% saja dia akan besarkan kapal tu. Jadi tak berapa efektif lah jarak jauh. Tapi macam mana nak jadikan jarak jauh tu efektif? Itulah guna skill ni. Target painter, target effect 25%. Target effect. Optimal range ni, ni nampak optimal range dia bagi jauh. Yang ni target effect tu tambah 25%. Okey. Ini dia bagi lagi besar, dia tambah lagi persen dekat dekat target painter yang tadi tu, Mark 3 tu, mana tadi 23 campur 25%. Kalau kita full lah skill advance ni, jadi semua sekali 47 kurang. 47%. Jadi kalau kita duduk jarak 80 tu 47 dikira 20. Maknanya kita duduk jarak tu pun kira macam sama macam asal punya range, dia besarkan 23%. Yang ni accuracy for off, maknanya dia bagi lagi jauh lah. Okay. Kita boleh baca kat situ lah. Nah, ni Iwo nama dia. Okay, kita akan masuk ke ship 3. Okay. Ini VJ kita boleh check dekat semua Empire, faction Empire semua ada lah. Kita tengok signature, tapi dia akan tengok ada tambah 5% target painter target effect. Tapi kena upgrade dekat signature signal disruption bonus per level. Mana dekat sini kalau full kita dapat dalam 25%. Kalau full level 5 basic signal disruption tu kita dapat 25% target effect campur dengan skill yang kita upgrade tadi tu. Campur dengan skill kita upgrade tadi tu. Jadi dia memang sesuai untuk jadikan target painter, dia bukan kapal perang. Kita ingat ini kalau pakai frigate, contoh yang jenis pakai Iwo ni, contoh frigate Vigil, kalau kita tengok kat Mimata, dia bukan kapal perang. Jangan korang pergi equip barang yang kau-kau. Tengok roll bonus dia. Kalau kata target painter, mana tugas dia hanya besarkan signature radius kapal dalam keadaan dia dalam jarak yang selamat. Bukan dia pergi depan, yang dia kena faham. Ni semua kena damage, accuracy for off, biasalah untuk mempertahankan diri dia sendiri lah. Tapi segi target painter, dia hanya besarkan radius kapal. Contoh kalau kata fleet commander ataupun FC, dia dah point, dia kata nak besarkan kapalnya. Ada satu kapal frigate tu memang laju, nak tembak susah. Jadi battle cruiser nak support susah. Dekat sini gunanya target painter, dia akan besarkan radius kapal tu untuk memudahkan orang tembak kapal tu. Jadi tugas dia bukan pergi tembak, tugas dia hanya support dari segi electronic warfare tu sendiri. Okey, ini maknanya kapal Iwo, frigate Iwo lah orang panggil. Dekat cruiser pun ada Iwo, tapi aku ceritanya frigate saja. Pasal yang ada kat frigate ni lebih kurang je dekatnya ada yang lain-lain tu. Cuma aja sikit je. Cuma destroyer, destroyer tak ada Iwo lah. Destroyer dia lebih kepada dictator. Ni destroyer punya kelas ni lebih kepada dictator dengan cover op saja. Yang lain dia lebih assault. Silap aku dia punya tu assault destroyer, light interdictor, assault destroyer dengan cover op. Tapi cover op untuk destroyer tak payah 10. Memang dah bila-bila pula dah naik dah 10 tu cover opnya. Okey.
Free cover up tu kita boleh tinggalkan dulu lah. Jadi sekarang yang efektif untuk destroyer, kalau orang main dia akan main sama ada assault destroyer ataupun dia akan main destroyer interdictor ataupun light interdictor. Tapi dekat cruiser pun ada interdictor. Dia panggil heavy interdictor. Cruiser punya bahagian lah. Tapi lebih kurang saja. Aku ajarkan frigate, nanti korang apply lah dekat tempat-tempat lain tu. Korang belajar tengok bonus kapal. Okey. Ni kita tengok tadi vigil. Sekarang kita masuk kat prop cover up. Okey, ini prop cover up. Kan tengok roll bonus dia. Can fit cover up clocking device. Maknanya kapal ni memang untuk stealth. Tapi dia bukan stealth bomber. Dia di bawah kategori scout hauler. Scout hauler. Scout hauler ni maknanya dia boleh haul barang, dia boleh angkat barang, tapi dalam keadaan dia sendiri boleh jadi sebagai satu scout. Dia bukan kapal perang, tapi boleh jadikan dia kapal perang. Tapi jangan harap dia boleh bagi damage, sebab role dia lebih kepada untuk jadi mata-mata saja. Tengok siapa ada kat kawasan, untuk scout kawasan ada orang tidak. Itu lebih kepada cover up. Kau tengok, tu dia punya role bonus. Kau tengok, defect update, scan resolution, scan strength, signature radius nampak dia tolak. Kalau kita upgrade lagi kecil, cargo hold nampak tambah 5%. Kalau prop biasa 1000, yang ni 1500. Kalau kita ada train skill ni, frigate command bonus ni, dia naik lagi dia bukan 1500 meter persegi dah, lagi besar lah maknanya. Okey. Ini holder, scout holder. Jadi kalau kata scout, orang nak kata scout, pakailah cover up, prop ataupun step bomber. Kan kita masuk bab step bomber. Dia dua tu je kalau kata scout. Dia tak ada lagi kata scout pakai tackler. Tackler bukan scout. Tackler bukan scout. Ini walaupun interceptor sekalipun, interceptor bukan scout. Selagi orang nampak kita ada, dia bukan scout. Scout ni hanya untuk tengok tanpa orang tengok. Orang tak tahu pun dia dekat situ. Itu baru nama dia kategori dia scout. Untuk bomber dia semi scout, maknanya dia separuh scout, dia bukan full scout, dia semi scout. Tapi untuk prop cover up dia lebih kepada scout semata-mata. Dalam war lah, kalau dia bukan dalam war, kita boleh guna dia untuk angkut barang untuk jadi kapal kargo. Okey, ini bus ini adalah frigate. Kalau tengok roll bonus dia, ini dia jatuh kepada frigate logistik. Cruiser pun ada logistik, jangan risau. Cruiser ada logistik, tapi yang kita buat frigate ni frigate punya logistik. Okey, ni frigate punya logistik. Kita tengok roll bonus, jangan tengok yang lain, kita tengok roll bonus tu dulu. Tambah 80% remote shield booster optimal range, tambah 100% remote shield booster accuracy for off. Maknanya secara dasarnya bus ni dia adalah kapal logistik yang boleh repair shield kapal lain yang lain. Jadi dia duduk dalam kategori logistik. Logistik ni sedang kata medic. Kalau kata dalam main-main dalam RPG, healer lah. Healer lah. Jadi kapal-kapal logistik ni adalah healer. Dia healer. Macam kapal bus ni, dia bawah kategori kapal logistik. Kapal logistik. Jangan tertukar logistik dalam kita guna management dengan logistik kapal tak sama. Kapal logistik dia ceritakan tentang healer ataupun medik. Tapi dalam management logistik tu maknanya berkenaan tentang material. Jangan tertukar. Kapal logistik adalah ni kapal logistik, maknanya dia healer. Jangan kita tengok yang lain tu tak ada masalah pun. Ni kapasitor ni kalau kita upgrade skill yang berkenaan dengan logistik, kita tambah lagi dia punya bonus. Lalu tak ada flight velocity. Tengok kargo dia kecil, jadi dia bukan kapal kargo. Tapi nak buat angkut barang boleh, tapi dia bukan kapal kargo. Jangan jadikan dia kapal kargo, sebab dia adalah kapal logistik. Dan kapal logistik bermakna kapal logistik ni pelik sikit. Kapal logistik selalu kapal, untuk setiap kapal high slot orang akan letak weapon. Tapi kapal logistik dia tak letak weapon, dia akan letak benda ni, remote shield booster optimal range. Ini je akan letak. Aku nak tunjuk feed aku untuk bus tu jauh pula, tapi kejap aku rasa aku tunjuk bus aku punya feed. Bus aku punya pakai bus tu, tapi logistik juga, dia cuma upgrade daripada bus tu. Tadi bus 1 ni aku pakai bus tu, dia kira okey lah sikit. Dah masuk pula dah. Okey, tak apa. Ya. Okey, Yosamoto. Boleh tak? Okey, ni bus tu.
View content. Okey. Kalau tengok sini, nampak tak GTC Type Small ni? Yang ni. GTC Type Small ni. Ada 3 ni. Inilah yang aku pakai dekat high slot. Dia bukan weapon. Kau tengok kapal bus aku tak ada weapon pun. Nampak? Okey, tak ada weapon pun. Sebab kapal logistik bukan kapal perang. Dia kapal healer dan juga support kapasitor untuk Guardian type. Guardian type dalam destroyer ada Guardian. Ada satu lagi role dalam destroyer, satu lagi Guardian. Okey, tapi aku masuk sikit. Okey. Ni bus. Okey, sekarang ni ini pasal logistik lah. Logistik punya dia bukan kapal perang tapi lebih kepada logistik. Ini bus dekat Mimata, dekat tempat lain korang boleh check lah. Dia role bonus dia hampir sama, atau bonus yang bawah ni lain-lain sikit. Tak ada masalah pun, yang tu boleh tengok sendiri lah. Yang lain-lain sikit tu tak apa. Okey, kalau tengok macam masuk tayar 5, kita akan tayar 6. Tayar 6 kita akan jumpa bus tu yang aku pakai tadi. Kalau tengok 80%, 100%, lebih kurang sama saja dengan tadi. Tak ada beza pun. Lebih kurang sama saja, tapi cuma beza dia during 2012. Dia punya defense, tengok yang ni 1791. Tapi dari segi benda ni adalah sama. Tengok, kita tengok robot dia ni, remote ship operation, frigate command bonus level. Okey, kita tengok yang ni bus 2, nampak sama je. Hanya beza dia pada overall defense je, dia keras sikit saja sebab dia bukan kapal. Dan juga kapasitor dia lagi besar. Untuk bus 2, kalau tengok kapasitor dia, kapasitor tu 958 gigajoule. Kalau untuk bus saja, kalau kita tengok 720. Jadi kapasitornya ini lagi besar. Untuk bus 2 lagi besar, dan maknanya dia boleh heal orang dengan bagi kapasitor dekat orang dalam jangka masa lagi panjang tanpa kapasitor dia sendiri habis. Ni kapal logistik macam mana lah. Anggap kapasitor ni macam mana. Kalau main RPG ada mana kan. Ni lebih kurang lah kapasitor dalam ni, kapasitor ataupun kita sebut kalau kita tulis tu cap. Bagi ringkas sikit, malah lebih panjang kan. Okey. Kita tengok sini adalah Hound. Okey, ini adalah sejenis lagi frigate punya role yang disebut sebagai stealth bomber. Stealth bomber di bawah covert op, tapi dia adalah di kelas dia yang tersendiri. Satu-satunya kapal frigate yang boleh bawa weapon yang bukan sepatutnya letak kat frigate. Kalau kita tengok, roll bonus dia negatif 90%, medium torpedo power grid, negatif 50% clocking reactivation delay. Satu game fit clock object device, negatif 100% clocking device relay. Clocking device lock relay, maknanya dia keluar saja daripada clock, dia boleh terus target. Maknanya dia sesuai sebagai ambusher dan juga dia clock. Ini aku katakan stealth bomber, dia semi scout. Dia nak scout boleh sebab dia ada cloak, tapi dia semi scout sebab apa? Dia boleh bagi DPS. Sebab medium torpedo ni adalah senjata yang digunakan pada cruiser ke atas. Cruiser dan battle cruiser yang pakai torpedo. Medium torpedo ni. Frigate dengan destroyer tak boleh pakai sebab senjata tu besar. Tapi kelebihan bomber ni, dia boleh pakai kapal punya. Kalau boleh tengok video aku, dia boleh pakai medium torpedo punya, cruiser punya weapon, letak kat dia. Medium torpedo sahaja, bukan medium missile. Okey. Ini ada stealth bomber lah. Kalau tengok lebih lanjut pasal stealth bomber ni, boleh tengoklah video bomber aku yang guide tu, aku cerita lah banyak kat situ. Okey, kita tengok atas sikit. Okey, ini nama dia frigate assault. Nama dia dah bawah frigate, tapi dia ada nama dia assault. Jadi kita ada jumpa breacher kan, tayar 3 tadi tak salah tu. Ini breacher assault. Breacher assault maknanya dia damage dia lebih sedap daripada yang awal tadi. Damage dia lagi sedap. Dia punya kapal boleh jadi lagi laju kalau kena dengan dia punya micro warp drive tu. Kalau kita upgrade kapal kita boleh pakai micro warp drive, maknanya kapal tu lebih laju dan penalti tak banyak. Kalau siapa yang tengok video-video lepas tahulah penalti untuk micro warp drive tu apa. Dan juga tengok role bonus dia, damage control activation time tambah 5 saat, tambah 5 second. Damage control activation time ni adalah sejenis modul yang kita akan jadi hampir kepada immortal
dalam masa 12 saat, tak silap aku. 12 ke 12 ke ke 13 saat. 13 saat kita tekan modul tu, kita akan jadi hampir kepada immortal. Hampir, bukan immortal, hampir sahaja. Kalau kata kena pijak ramai-ramai, pecah juga. Dalam masa 2 saat tu kalau pijak ramai-ramai, pecah jugalah. Tapi untuk waktu terdesak, boleh lah, itu kata panic button lah, tekan tu lari. Damage control unit ni. Tapi dia boleh pakai dalam masa tambah 5 saat, dalam 18 saat. Jadi jadi ruang masa 18 saat untuk dia melarikan diri. Kalau kapal biasa pakai 13 saat saja. Jadi itu kelebihan dia, maknanya dia lebih tank lah. Dia lebih keras sikit. Yang lain tak ada apa. Sama je, lebih berdamage, dia sebagai small missile. Tak juga tengok dia ada bonus dekat ship booster. Kalau kita advance frigate command, bonus per level. Ini untung pada yang Omega. Sebab apa? Bila sebut saja advance, untuk efficient, kena jadi Omega. Walaupun basic Omega ataupun corp Omega. Omega ni tak perlu pun duo. Okey, aku ingatkan sekali lagi. Omega tak perlu duo, melainkan hang nak fokus skill macam-macam. Bila hang fokus skill macam-macam, hang kena jadi Omega duo. Maknanya yang beli yang bundle full punya Omega. Tapi kalau kata hang boleh fokus skill satu dan duduk dalam corp, hang hanya fokus skill hang sahaja. Jangan fokus benda yang lain. Dia lagi jimat masa. Orang beli Omega Duo ni sebab tak nak tunggu lama. Sebab dia banyak skill. Ini sebenarnya Omega Corp Duo ni, Corp bundle yang full Omega tu, dia lebih kepada solo player sebenarnya. Ramai orang sebab nak laju, sebab dia main solo. Jadi dia perlukan skill tu cepat. Pasal dia tak ada siapa-siapa nak tolong dia. Tapi bila main dengan Corp, sebenarnya orang boleh pasti Corp Omega saja. Corp Mega je. Kalau nak tambah speed, bagi laju sikit, beli chip kat market tu. Baru berapa 30 million ke berapa dah kan. Tak ada siapa, jangan beli sampai expert tu sampai 500 juta tak berbaloi dah kan. Beli saja expert chip, advanced chip dengan basic chip kan. Dah tambah 10 pada speed kita training tu pun cukup dah kan. Nak laju-laju nak pergi mana pun, pasal kita bergerak dalam satu kumpulan. Ini Corps punya permainan. Corps punya team, dia bukan kepada full Omega, tak. Full Omega ni kepada orang yang nak skill banyak, nak train macam-macam. Dia tak boleh tunggu. Macam tu, dia lah nak kena mining, dia lah nak kena repair kapal, dia nak kena buat kapal, dia nak pergi perang dengan kapal tu. Jadi dia banyak skill, dia nak kena upgrade. Jadi terpaksa dua Omega, full Omega lah. Sedangkan basic Omega dengan Corps Omega dah cukup sebenarnya, kalau korang tahu main. Itu je kurangkan bajet dia. Tapi sebabkan nak cepat, nak main solo, akan pakai lebih banyak is daripada yang sepatutnya yang dipakai. Jadi terpulang pada playstyle masing-masing lah. Kalau rasa main solo, tak ada masalah. Tapi korang pastikan dapat keep up dengan solo punya solo punya ni income, keep upkeep dia kan. Maknanya kalau kata solo punya dalam bulan tu meletup sebiji, hang kena ganti kapal tu sebiji, harga dia 200 million. Maknanya hang kena grind balik 200 million tu buat kapal tu semua. Dalam masa 200 million tu hang beli pula kapal tu semua tu, buat meletup balik, patah balik, buat lagi benda sama. Dia akan grinding yang tak berhenti. Sebab setiap kali kapal hang meletup, hang mesti sakit hati tu terang. Walaupun Corps kita bagi kapal free, tapi siapa kapal yang meletup mesti sakit hati. Mesti rasa juga sakit. Celaka kapal kau pecah, mesti ada. Sebab kapal tu kita bawa, bila dia pecah, dia jadi macam apa benda aku buat ni, dia jadi macam tu. Tapi sebabkan Corps yang bagi kapal tu kapal percuma, jadi orang kan okey lah, tak apalah sebab kapal percuma. Ada rasa tu. Jadi aku nak mengelakkan orang race quit. Maknanya meletup kapal mahal dia belah tu kan. Sebab kita tak boleh bezakan orang. Contoh kita beli kapal, contoh aku beli Richard Assault, bagi aku murah je. Bagi aku murah, tapi untuk orang yang grind untuk dapatkan kapal tu, tahu berapa lama dia grind seorang-seorang dia, beli kapal pecah, meletup lah tu, boleh beli kapal hari ni pakai esok meletup, dia punya rasa dia jadi fed up. Dia akan jadi fed up pasal dalam ni kapal meletup tak dapat balik. Itu masalah dia. Dan itulah yang menyebabkan if ni sedap, sebab dia punya risiko yang kita tanggung setiap kali kita bawa kapal tu. Untuk aset selamat lah. Okey, ini untuk Richard Assault. Dia lebih kepada assault frigate, maknanya dia lebih kepada damage. Dia frigate tapi high DPS. Dia bukan tackler. Jangan jadikan Richard Assault ni sebagai tackler, sebab dia tak ada role pun, bonus pun dalam tackler. Dia tak ada guna pun sebagai tackler, tapi dia ada guna sebagai DPS.
Dia akan membantu dari segi TPS. Ini breached assault. Okay, kita up sikit, kita akan masuk station interceptor. Ini di bawah tanggungan interceptor. Interceptor dengan tackler adalah benda yang berbeza bagi aku. Mungkin bagi orang lain dia kata tackler dengan interceptor sama. Bagi aku tak. Tackler adalah tackler. Interceptor adalah interceptor. Apa tugas interceptor? Untuk tackler akan jamkan kapal. Tapi untuk interceptor, dia bukan lebih kepada jamkan kapal. Kalau tengok role bonus dia betul-betul, interceptor yang tayar 8 ke atas saja dia boleh pakai, dan juga Omega. Mana Omega saja yang akan boleh pakai tayar 8 ke atas. Okey. Tambah satu warp disrupt field immunity. Maknanya dia immune dengan bubble. Dia immune dengan bubble. Mana kalau ada orang buat gate camp pakai bubble, dia boleh lepas macam tu saja selagi mana dia punya warp speed tu bawah 2 second. Bawah 2 second. Kalau nak selamat lagi bawah 1 second. Pasal macam tu, macam breached assault, siapa yang gila macam Shampizel, dia akan masukkan engineering power grid tu 3 target. Jadi dia punya target tu memang laju. Ada kalau kata tak buat gate camp pun boleh pecah interceptor lah, sebab dia punya target tu lock lagi laju daripada biasa. Bukan macam kapal biasa. Dia kapal DPS kan. Dia bukan kapal tackler. Okey. Nah, interceptor ni kerja dia sebenarnya kejar orang. Intercept, potong laluan. Kalau kata orang tu lari kat situ, dia yang akan pergi potong kat sana. Mana dia akan potong, dia akan hold. Ini kerja interceptor. Interceptor sebenarnya lebih kepada kerja dia kejar, bukan tackler. Tapi boleh jadikan dia tackler sebab dia ada ini. Kalau tengok, tapi advanced electronic warfare bonus. Maknanya advanced punya skill lah. Disruptor, mana jammer, warp scrambler, jammer juga yang lagi power. Warp drive signature radius penalty, maknanya kelajuan dia. Mana dia tak ada slowkan kapal. Dari segi bonusnya, dia hanya point saja, hanya jam saja. Mana dia akan potong kapal macam mana yang block tu. Kalau antara taktik-taktik yang senang yang orang suka buat bila retreat, bila war lah, retreat dari gate ke gate, interdictor akan setiap kali dia lepas daripada gate tu, dia akan lepaskan bubble. Setiap perjalanan itu menuju, dia akan align kat kapal ke tempat yang dia nak pergi jump gate tu. Dia akan align, dia akan pasang propeller tu, afterburner ataupun micro overdrive. Dan setiap cycle lah dia punya bubble tu, dia akan drop. Jadi orang bila siapa yang kejar, tak ada, bukan pakai kapal interceptor, dia bila nak kejar tu dia akan sangkut dengan bubble. Jadi dia dapat buang masa untuk diorang tu larikan diri. Faham tak? Kat sinilah tugas interceptor. Itu nama dia interceptor. Pasal dia boleh potong semua bubble-bubble yang jamkan tu, dia tanpa dia ada rasa efek pun. Bubble ni jahat sebab apa saja kapal mesti jam. Dia tak boleh lari. Melainkan pakai trick micro warp drive dengan cloak. Ataupun pakai interceptor terus. Ini tugas interceptor adalah untuk pergi intercept kapal yang lari. Untuk dalam perang dia boleh duduk sebagai tackler. Tapi tugas dia betul-betul dia adalah sebagai interceptor. Jadi interceptor, tackler, dia boleh jadi tackler, dan role dia interceptor. Tapi kapal tackler jangan jadi interceptor sebab hang tak ada bonus untuk intercept kapal. Okey, ini syarat asasnya untuk samalah. Kat sini kita ada jumpa, kalau atas lagi level 9, type 9 ada jumpa bomber 2 lah. Kali ni dia tak pakai medium torpedo. Ni Hound 2 tadi Hound 1. Ini dia pakai large torpedo. Large torpedo negatif 99% power grid. Dia pakai large torpedo tu macam tak ada efek kat grid. Kat power grid tu macam tak pakai apa-apa ya. Dah kalau tolak 99%. Large torpedo. Ini apa guna dia? Guna dia sama, tapi dia akan bantai battleship. Tugas bomber 2 ni akan bantai battleship. Sama juga semi scout. Dia boleh jadi semi scout. Nah, atas sekali kita akan jumpa interceptor juga, level 10 lah, tapi interceptor juga. Dan cuma cannon dia semakkan lagi keras lah biasa. Tapi ingat, frigate tetap frigate. Nyawa dia punya defense nyawa dia takkan banyak. Okey, kalau kita masuk dekat destroyer, aku bakal aja sampai destroyer saja. Sebab battle cruiser dengan battleship lebih kurang sama saja. Cuma battleship dengan battle cruiser ada command module lah. Dia lebih sebagai command unit lah. Maknanya dia ada buff tertentu lah. Itu kena boleh check sendiri. Tapi secara overall dia sama. Okay, kalau kita tengok dekat sini, aku destroyer, aku skip, terus aku masuk cari yang okay, ni treasure nama dia, treasure interdictor. Apa kita tengok kat role bonus dia,
can fit interdiction fuel launcher. Ini nama dia bubble. Maknanya dia bila bubble dekat depan gate tu, orang masuk je jam terus kat situ, tak ada keluar, dan dia orang akan bantai mama sebelum meletup. Kau tengok, ini nama dia interdictor, light interdictor. Mudah je. Ada nama destroyer, dia kelas dia destroyer. Nama dia light interdictor kalau orang sebut. Interdictor itu nama dia light interdictor lah untuk destroyer. Okey. Satu lagi ni talwar assault. Okey, ini assault destroyer. Ini assault destroyer. Sama juga dia di bawah destroyer, sama juga dia lebih ganas lagi lah. Tower destroyer ni damage dia lagi sedap. Macam tu dah tengok lah. Sama macam assault, breach assault, dia ada damage control activation time 5%, tapi dia ada bonus lain, tambah 25% missile torpedo velocity. Maknanya lagi laju. Kalau kata missile torpedo velocity ni, kalau kata tower assault ni korang boleh jaga kapasiti dia, korang fullkan engineering korang, tambah sikit rig korang, bagi besarkan kapasitor, korang boleh cuba masukkan medium missile. Sebab dekat sini bonus dia tulis missile saja. Dia tak tulis medium, dia tak tulis small. Ini trick korang kena tengok. Kadang-kadang kapal dia tulis small missile, kadang-kadang kapal dia tak pakai medium missile, kadang-kadang tulis small, tulis missile torpedo velocity saja. Maknanya peluru tu lagi laju. Jadi korang pakai medium ke, korang pakai small ke, korang pakai large pun tetap dapat bonus ni. Cuba try lah kalau korang nak try lah. Maknanya damage dia lagi kawal lepas tu. Okay, yang lain semua tengok lah. Ni kalau tengok small missile torpedo, ini sajalah 75% ikut per level. Tengoklah kalau kata boleh masuk, kan tak boleh masuk, pakailah small missile. Janganlah pakai tu medium. Okay, ini assault punya. Kalau tengoklah sikit-sikit assault punya, destroyer assault. Alhamdulillah. Dan satu lagi yang ada nama Guardian. Ya, ni satu lagi destroyer Guardian. Dia bawah kelas Guardian. Kita tengok kat robot saya ada can fit shield module, shield fit module. Shield fit module ni apa? Shield fit module ni adalah satu modul yang khas boleh dipakai pada nama Guardian saja, sama ada cruiser ataupun destroyer. Tak silap aku, hanya cruiser dan destroyer saja yang ada kelas Guardian. Kalau cruiser tu mana Guardian dia mahal lah harganya. Treasure Guardian dia murah lah sikit. Dia kelas Guardian tapi murah lah sikit. Siapa yang train skill destroyer, dia boleh jadi Guardian lah. Sebab dia lebih murah, lebih senang untuk ganti. Tapi kapasitor dia punya efektif dia bergantung kepada skill. Bukan bermakna cruiser lagi bagus, cruiser Guardian lebih bagus daripada destroyer. Tengok juga pada skill. Contoh kalau aku frigate pergi pakai Guardian cruiser, macam tak ada apa pun. Macam saja-saja pun, macam suruh bagi orang pecah je kapal tu. Sebab aku bukan ada skill pun terhadap benda tu. Jadi aku pakai benda yang sia-sia. Okay, contoh ni destroyer. Okay, apa tu shield fit module? Shield fit module ni kalau kita pasang, dan bila dia on, dia akan run guna fuel, minyak. Minyak ni mana kena jadi kat planetology, sama ada plasmod. Yang paling best sekali plasmod ya. Pasal dia akan pakai sikit je. Kalau pakai yang lain semua akan dia pakai kuantiti banyak. Untuk plasmod dia akan pakai kuantiti sikit. Okay, Guardian. Bila tu dia tekan saja satu field dia punya modul tu, dia akan jadi dalam radius berapa kilometer, bulatan bubble yang sangat besar dalam radius yang ikut field modul dengan skill tu. Jadi sesiapa yang duduk di dalam bubble berdekatan dengan Guardian ni, maknanya damage ni akan diterima oleh Guardian, bukan dapat dekat pilot lain. Maknanya damage kira Guardian ni dia melindungi semua. Kalau tak tengok, kalau dalam RPG namanya macam Paladin lah, Paladin. Dia boleh tank semua damage. Dia boleh tank semua damage tu, damage semua pergi kat dia. Orang yang tak payah ada damage. Tapi bila kata kapal musuh masuk dalam bubble yang kita buat tu, sama jugalah, dia dah boleh tembak macam biasa lah. Tapi kalau dia di luar bubble, segala damage yang dekat luar tu akan diserahkan kepada kapal Guardian yang buka bubble tu. Ini kegunaan Guardian lah. Itu sajalah yang bagi aku yang penting-penting. Dan ni korang boleh tengok sini, kat sini macam ada contoh. Ini cruiser, ni bawah Iwa. Cruiser Iwa yang Bellicose. Sama aja. Korang boleh tengok benda-benda yang sama saja, lebih kurang. Okey, aku rasa sampai kat tu saja. Nanti korang boleh tengok pelan-pelan.
Kalau tak ada apa-apa, tak berpuas hati dengan video ni, nak lagi benda yang tak faham, bagi tahu aku. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.